Telly. Ane bujang ni dulu. Tadi ubi biar kami kahat eh, tak ni pun dah. Mama lari. Taruh biji pun, taruh tu pura pun yang biji baik itu lari. Ada apa lagi nak tahu? Cakap mana lagi nak betul? Cakap apa lagi? Jaki. Jalangan cian, jalangan cian, jalangan, jalangan cian garpu. Jalangan. Kan cian cuman cian ane. Jalangan cian, cok garpu kejar ni.